Brunei King. Pura gasuda sundur Brunei King. Banana mango. Hi banana mango. Edan speaker tu. Ya satu lagi. Ini. Red eye biri. Pura gaslo. Baritero, pura gas, sundur gas. King of Chakabat, gasir mata sahono, sundur gas. The King of Chakabat. Bombay Fuzli, itu istigar dah. Istigar, Bombay Fuzli, itu tidak pula. Ini dia. Nam dog mai, hybridi. Nam dog mai, itu. Nam dog mai, cut.